Aku menjadikan Nabi Adam dan aku menjadikan anak-anak Adam sehingga mereka bermuji dan juga mengucapkan pujian kepadaku. Tapi aku dengan keagunganku, kata Allah, aku memuji. Aku jadikan makhluk, mereka memujiku. Aku jadikan kamu untuk aku puji kamu. Tiba-tiba ada orang yang tak tahu daripada mana keluar disebut kata, kenapa nak agungkan Nabi lebih-lebih? Jangan sampai taksub dengan Nabi SAW. Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdillah rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. واشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يسر ولا معسر فليتمم بالخير وبعد. Saya muliakan Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli jawatan puasa masjid, para guru, para asatizah, para pimpinan masyarakat, ibu ayah, mbak-mbak, kakak-kakak yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu pangkat dan kedudukan tuan-tuan semua tanpa mengurangkan kehormatan dan kemuliaan tuan-tuan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berkumpul pada malam ini tidak lain dan tidak bukan adalah semata-mata ingin bergembira dengan junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini menjelaskan kepada kita bahawa berhimpun, berkumpul, bergembira dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidak terikat dengan masa yang tertentu. Tidak semestinya pada 12 Rabiul Awal sahaja. Cuma ketika 12 Rabiul Awal kita menyambut dengan kegembiraan dan meletakkan sedikit perbezaan kerana mengulang semula nostalgia dan mengingat semula dengan keagungan masa yang telah Allah Ta'ala jadikan. Dan ini bertepatan dengan ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa dzakir bi ayyamillah, yaitu untuk kita mengingati dengan hari-harinya Allah. Harinya Allah, ada hari yang gembira, ada hari bersedih, ada hari kegembiraan dengan menangnya dalam peperangan, ada hari yang Allah Ta'ala mencatatkan kepada tentera muslimin dengan pengunduran, dan ada hari pembukaan kota, hari yang telah Allah Ta'ala berikan dengan kebaikan, banyak jenis. Hari diturunkan oleh Allah Al-Quranul Karim, Dzakir bi ayyamillah, dan itu semua adalah hari-harinya Allah yang Maha Agung yang telah Allah Ta'ala jadikan kepada. Dan kesemua perkara tadi tidak akan dapat untuk kita nikmati kalau tidak ada hari lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Yaum miladi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hari lahirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tidak katakan ianya sebagai perayaan yang ditambah dengan perayaan yang disyariatkan, yaitu hari raya Aidil Fitri dan Aidil Adha. Tetapi kita katakan bahkan ia lebih daripada itu. Ia lebih daripada hari raya Aidil Fitri dan hari raya Aidil Adha. Kenapa? Karena tidak akan ada hari raya Aidil Fitri dan Aidil Adha kalau tidak ada lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kami tidak katakan ianya perayaan, bahkan kami kata ia melebihi perayaan. Karena ini adalah tanda kita bersyukur dengan nikmat yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan. Dan apalagi nikmat yang paling agung melainkan nikmat diutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, fa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu ingin mengira nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka kamu tidak akan mampu mengira nikmat tersebut. Dan nikmat tersebut salah satunya, kata Sayyidina Sahil rahimahullahu taala, seperti yang dinukilkan oleh Al-Imam Qadhi Iyad Al-Yahsubi dalam Asy-Syifa, fa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha ay ni'matahu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam la tuhsuha. Yaitu dengan makna kamu tidak akan mampu mengira nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kamu, yaitu dengan nikmat salah satunya adalah nikmat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah. Jadi ini nikmat yang tak akan mampu kita kira. Itu Allah Ta'ala gunakan dalam ayat itu dengan ni'mah satu, tidak digunakan dengan ni'am. Ya, walau dari segi lughah kita memahami bahawa al-mufrad ini mufrad mudhaf fata'id, ini mufrad yang diidafatkan maka ia akan memberi makna umum. Ni'matul, yani fa ta'uddu ni'matallahi, ni'matullah ay ni'amillah, dengan makna ni'amillah, walaupun digunakan dengan satu mufrad, kalimahnya berbentuk satu, tetapi yang dimaksudkan adalah nikmat yang banyak. Tapi kalau kita melihat pada sudut zahir, fa in ta'uddu ni'matallah, digunakan ni'mah tadi dengan mufrad, yaitu disebutkan oleh ulama nikmat tadi adalah diutuskan Nabi kita Muhammad. Ini isyarah nikmat tadi adalah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini ditafsirkan oleh Imam Sahal radhiyallahu taala anhu dalam tafsir beliau. Bermaksud tak akan mampu kita ingin mengira nikmat dengan hanya diutuskan Rasulullah. Tak akan mampu untuk kita mengira segala nikmat yang lain yang telah Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Karena itu, para hadirin yang dirahmati Allah, perhimpunan yang kita berkumpul kerana untuk bergembira dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyebutkan tentang Rasulullah, memuji baginda Rasul, maka ini tidak akan disia-siakan oleh Allah. Kalau ada orang mengatakan bahawa kamu nanti akan berlebihan, kamu nanti akan bersifat ta'assub dengan Rasulullah, patutnya kamu kena ta'assub dengan Allah, ada jahan. Dan ini adalah dalil kejahilan dan kebodohan terhadap kepahamannya terhadap Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan yang memuji, yang mengagungkan Nabi adalah Allah. Kalau kita tidak agungkan, itu tidak sedikit pun mengurangkan kedudukan Rasulullah. Dan seseorang yang mengagungkan Rasulullah bermakna dia telah mengagungkan apa yang dilakukan oleh Tuhannya, apa yang ditunjukkan oleh Tuhannya. Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi kita Muhammad di dalam Al-Quranul Karim sangat banyak. Antaranya ayat Allah Subhanahu wa taala yang telah Allah Ta'ala menyebutkan di dalam surah Al-Ahzab, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Di sini Allah Subhanahu wa taala memaklumkan kedudukan nabinya, martabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi mala'il a'la, ini alam yang tertinggi. Karena Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahawa Rasulullah dipuji oleh al-mala'il muqarrabin, yaitu para malaikat Allah Subhanahu wa taala berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bukan setakat itu, Allah Ta'ala memaklumkan bahawa zatnya yang maha agung juga berselawat kepada Nabi Muhammad. Dan kemudian Allah mengarahkan kepada alam as-sufli, kita yang berada di muka bumi, untuk berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seolah di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala ingin memaklumkan bahawa Rasulullah itu dipuji dengan kedua-dua alam, fi mala'il a'la wa fi alamis sufli. Ini alam yang rendah dan alam yang tinggi, kesemuanya memuji Nabi kita Muhammad dan ianya tidak terputus. Malah di alam yang tinggi dipuji Nabi Muhammad dengan makna dawam dan tajaddud, sentiasa berlaku pujian kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tidak terputus. Pujian tadi karena artinya
Allah Ta'ala menggunakan ayat dalam Al-Quran, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Yang pertama digunakan dengan jumlah ismiyah, ada bermakna dawam, dan digunakan pula dengan fi'il mudhari' dengan makna tajaddud. Maka digabungkan dawam dan tajaddud, bermakna ini bermaksud sentiasa berlaku pujian Allah dan selawat Allah dan para malaikatnya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan para ulama mentakdirkan ayat tersebut dengan menyebut innallaha yusalli wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini bukan ada gabungan dalam ayat tadi. Bukan ayat maksudnya innallaha wa malaikatahu yusalluna dengan makna yusalluna adalah Allah dan malaikat. La. Allah yusalli wa malaikatahu yusalluna. Ada salawat Allah kepada Nabi berbeza dengan salawat malaikat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini min jumlatil musyrak lafzi, termasuk dalam istirak lafzi, makna berbeza. Karena salawat Allah tidak sama maknanya dengan salawat malaikat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa lagi pujian yang lebih besar daripada ayat tersebut, yang bermaksud Allah sentiasa menyebut tentang Nabi kita Muhammad. Baik, bila ketika Nabi masih hidup sahaja, tidak terikat dengan Nabi masih hidup. Setelah Nabi kembali ke alam barzakh, alam yang lebih luas daripada alam syahadah yang kita lihat di depan mata kita sekarang, maka Allah tetap berterusan berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bermakna baginda Rasul kedudukannya iltiqat, semakin naik, semakin naik. Setiap masa tidak akan rendah dan tidak akan turun. Yang ini dimaklumkan oleh Allah tentang kedudukan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahawa baginda sentiasa setiap saat akan naik kedudukannya dan tidak akan ada siapa pun yang mampu untuk menandingi kedudukan tersebut. Hadirin semua, seolah-olah Allah Ta'ala menyebutkan dalam satu riwayat, disebutkan ketika mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah menyebut, ya habibi, wahai kekasihku, khalaqtu adama wa bani adama hatta yusnau alayya. Aku menjadikan Nabi Adam dan aku menjadikan anak-anak Adam sehingga mereka bermuji dan juga mengucapkan pujian kepadaku. Wa ana bi'azamati usni alaih. Tapi aku dengan keagunganku, kata Allah, aku memuji. Aku jadikan makhluk, mereka memujiku. Aku jadikan kamu untuk aku puji kamu. Allah. Jadi tiba-tiba ada orang yang tak tahu daripada mana keluar disebut kata, kenapa nak agungkan Nabi lebih-lebih? Jangan sampai taksub dengan Nabi SAW. Haji. Ini orang yang ajaib, yang tak tahu keluar daripada hutan mana ni. Tiba-tiba boleh sebut perkataan yang macam tu kepada Rasulullah SAW, tidak tahu mana orang lagi. Sekurang-kurangnya diam. Maksudnya pengetahuanmu terhadap Rasulullah sangat rendah, dan bermakna kamu tidak mengenal Nabi kamu SAW dengan sebenarnya kebenaran. Kamu mengenal Nabi seperti susuk manusia, seakan dia sama dengan, cuma dibezakan karena Nabi diutuskan oleh Allah. Yang ini bahasanya main. Nabi basyarun misluna. Nabi adalah manusia seperti kita. Cuma yang membezakan Nabi, Nabi diutus oleh Allah. Sebenarnya perbezaan tadi sudah menunjukkan ketinggian, tetapi mereka meletakkan seolah ianya macam ada satu martabat sahaja yang berbeza. Sedangkan dalam Al-Quran Allah SWT menyebutkan bahawa orang-orang yang berilmu dengan yang tidak berilmu itu darajatnya berbeza. Dan disebutkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas bahawa darjat orang yang berilmu dengan orang yang jahil adalah 500 tahun perjalanan satu darjat. Bayangkan kalau darjatnya 70. Satu darjat saja dah 500 tahun perjalanan. Kalau itu orang yang berilmu, bagaimana dengan Nabi SAW? Yang mana Nabi SAW lah yang telah menunjukkan kau tersebut, dan Nabi adalah seseorang yang paling tinggi darjatnya di sisi Allah. Ini kamu tak kenal Allah, kamu tak kenal Rasulullah SAW. Kalaulah setiap kita hidup di muka bumi ini untuk mencari redha-Nya Allah, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala seperti disebutkan oleh para ulama, yang disebutkan oleh Imam Al-Qushairi radhiyallahu ta'ala anhu, Allah
mencari dan melihat redanya Nabi SAW. Dalam Quran Allah Ta'ala menyebut falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Jadi kami palingkan kamu kepada kiblat wahai Rasulullah yang kamu redai. Kamu suka di bahagian mana, kami palingkan kamu ke arah itu. Pilihlah wahai Muhammad SAW, itu ayatnya. Dan dalam Quran Allah Ta'ala sebut wala sawfa yu'tika rabbuka fatardah. Yani Tuhanmu akan memberikan kepadamu dengan nikmat demi nikmat sehingga kamu redha wahai Muhammad. Maksudnya Allah bagi kepada Nabi Muhammad sehingga Nabi akan redha dengan tersebut. Sebab itu kata Imam Al-Qushairi, kullul abidi yajtahiduna fi talabi ridaya. Setiap hambaku berusaha mencari redamu, wa ana atlubu ridaka, dan aku menuntut redamu wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham yang tu dua tadi, mun kita rasa boleh balik dah. Dah cukup dah untuk kita letak dalam hati kita bahawa Rasulullah ini tidak ada bandingan. Tapi tidak ada seorang pun yang melebihi akan mengatakan Rasulullah itu Tuhan. Tetap kita mengatakan Nabi Muhammad adalah makhluknya Allah dan hamba utusan Allah yang agung. Kan kita sebut daripada awal tadi lagi, Nabi Muhammad adalah utusan Allah, makhluk Allah yang agung. Daripada awal lagi kita sebut dia makhluk. Jadi tidak ada seorang pun yang mengeluarkan Nabi lebih daripada itar ataupun ruang lingkup Nabi sebagai makhluk. Tapi adakah Nabi sama dengan kita? Samakah batu dengan permata? Samakah batu dengan rubi? Tak sama. Maka ini menunjukkan bahawa selagi mana seseorang tadi makin bertambah ilmunya dengan Rasulullah, maka akan makin bertambah makrifahnya dengan Allah. Untuk melihat bagaimana makrifah kita dengan Allah. Sebab tu kalau ada orang mengaku dia makrifah dengan Allah tapi dia biadab dengan Rasulullah, bermakna dia tidak sampai lagi makrifah. Kalau dia berbicara tentang Nabi SAW seumpama dirinya, kemudian katanya adalah untuk dia mengagungkan Allah, maka ini bermakna dia tidak mengenal Allah, dan malah dia tidak menemui jalan yang sepatutnya untuk dia lalui bagi bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala menyebutkan lagi dalam Al-Quran, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Ayat ini menunjukkan pujian Allah yang agung kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga Allah mensifatkan Nabi dengan sifatnya Allah, yang tidak ada seorang pun disifatkan dengan sifat tersebut. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi. Aziz digunakan perkataan aziz, dan juga digunakan perkataan rauf, digunakan perkataan rahim, kemudian juga harisun 'ala khairil mu'minin, yang sangat berkehendak kepada kebaikan kepada golongan muslimin. Ayat ini maknanya wallahu a'lam, kata Imam Al-Gujarati, laqad ja'akum, iaitu dengan makna ay wallahi qad ja'akum, adin dengan maksud saya bersumpah dengan zatku dan dengan seluruh sifatku, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, yakni telah datang kepada kalian, telah didatangkan datang kepada kalian rasulun karimun azimul khatam, dan nabi yang agung, yang mulia, yang tinggi kedudukannya, syarifun nasab, yang mulia keturunannya, karimul hasab, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah Nabi Muhammad alladzi ta'rifunahu, yang kamu mengenal beliau dan kenal kedudukan beliau daripada ilmunya, daripada kelemah lembutannya, daripada pemurahnya, daripada malunya, daripada pengenalan dan juga melakukan apa yang dijanjikannya, benarnya, amanahnya, nasihatnya. Kama ta'rifu aba'akum, seperti kamu mengenal bapa-bapa kamu. Kenapa? Li'annahu min anfusikum. Itu dalil laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Jadi bila sebut min anfusikum bermakna kamu mengenal Nabi tadi lebih daripada kamu kenal bapa kamu. Kenapa? Karena huwa min anfusikum, dia daripada kalian sendiri, ay min jinsikum wa min qabilatikum, daripada jenis kamu, daripada kabilahmu, iaitu manusia Arabi, Hashimi, Quraisy. Semua itu kan ada kepada Nabi SAW, dan Nabi hidup di kalangan
Kamu melihat pembesaran Nabi. Kamu melihat sejak dilahirkan beliau, sehingga beliau merangkak, sehingga beliau berjalan, sehingga beliau berlari, sehingga beliau hidup di kalangan kamu, bergaul dengan kamu, dan kamu tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi daripada fikiranmu tentang kedudukan Nabi tersebut. Sebelum diutus oleh Allah, kamu telah mengenalnya, dan kamu tidak mampu untuk menafikan keagungannya ketika tersebut, sehingga kamu gelarkannya dengan Al-Amin. Dan kemudian dalam hadis dibacakan juga oleh Rasulullah dengan laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Anfusikum kan anfusikum, anfusikum, yaitu yang arfa, yang paling tinggi, yang paling mulia. Yang ketika itu disebutkan oleh Sayyidina Anas, Rasulullah membaca laqad ja'akum rasulun min anfusikum bi fathil fa, dan kata Nabi, ana anfasakum nasaban wa sihran wa hasaban. Aku yang paling mulia, yang paling tinggi pada kedudukan nasabku, pada apa sahaja yang berkait denganku. Kata Nabi, laisa fi abai, tidak ada dalam keturunanku, min ladun Adam sifahun, daripada Nabi Adam sehingga aku, kata Rasulullah, yang berzina. Kesemuanya adalah dengan nikah. Kulluna nikahun, semuanya nikah. Bantu disebut dalam Al-Quran, fataqallubaka fis sajidin, kamu dipindahkan oleh Allah dalam sulbinya orang-orang yang sujud kepada Allah. Bermakna Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir daripada sulbinya orang-orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, yang tunduk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin semua, para nabi alaihi wassalatu wassalam diselamatkan oleh Allah adalah kerana Nabi. Nabi Adam alaihi salam, para malaikat sujud kepada Nabi Adam adalah kerana melihat nur yang ada pada jabhah, yang ada pada dahinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dahinya Sayyidina Adam, sehingga mereka sujud. Dan Nabi Allah Muhammad juga diajarkan oleh Allah dengan asma'a kullaha, dengan nama seluruhnya, seperti hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ad-Dailami radhiyallahu taala anhu, bahawa baginda mengetahui dengan nama-nama perkara wa musammayatiha, dan penamanya sekali dikenali oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ilmu al-asma', nama perkara-perkara benda, dan nama benda itu sendiri dikenal oleh Nabi kita Muhammad satu persatu di dalam muka bumi. Jadi dengan makna Nabi mengetahui seluruh nama, dengan maksud Nabi mengetahui dengan seluruh bahasa tanpa memerlukan kepada terjemah. Itu disebut dalam Al-Quran, wa'allama Adam al-asma'a kullaha, diajarkan Nabi Adam dengan asma'a kullaha, dengan makna seluruh bahasa. Mana setiap nama tadi, kata nama tadi sudah tentu diambil daripada bahasa. Atau berlaku khilaf pula di kalangan ulama, siapakah wadhi'ul lughah, siapakah yang berlaku, yang meletakkan lughah. Tadi para ulama mengatakan wadhi'ul lughah huwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagian mengatakan wadhi'ul lughah adalah selain daripada Allah yang meletakkan lughah tadi. Tapi banyak juga ulama mengatakan wadhi'ul lughah adalah Allah. Kemudian bila disebut laqad ja'akum rasulun min anfusikum, anfasikum, kedua-duanya pujian yang tinggi kepada Nabi. Azizun alaihi ma'anittum, yaitu yang sangat mengambil berat dan mengambil perhatian dengan kalian. Harisul alaikum, yaitu yang sangat bersifat pemurah dan kasih kepada kebaikan dan petunjuk dan apa sahaja yang berkait dengan kalian. Nabi menyukai apa yang disukai pada dirinya. Dan apa yang paling disukai oleh Nabi? Paling disukai oleh Nabi adalah umatnya dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan tu kata ulama, bila mana Allah Ta'ala menyebutkan ayat wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, aku akan beri kepada kamu wahai Nabi sehingga kamu redha. Maka kata Nabi Muhammad, turun ayat tadi, Nabi kata, ya Allah, saya tidak redha selagi mana umatku kesemuanya tidak dimasukkan ke dalam syurga. Hatu dulu dalam otaknya Rasul, hatu dulu dalam fikirannya Nabi SAW. Lepas kita kena ada niatnya Rasulullah dalam hati kita. Seperti mana Rasulullah berniat dan menyukai umatnya dimasukkan dalam syurga, kita juga begitu. Kena ada sikap tadi dalam hati kita, iaitu hati kita bersikap untuk kita berfikir bahawa umat Nabi Muhammad semuanya dimuliakan oleh Allah dan mereka akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Dan kita berusaha pula untuk memanggil dan juga menyeru
umat Nabi Muhammad yang disebut dengan ummatud da'wah itu untuk mereka bersama dengan kita, dan kita bersama dengan ummatu al-ijabah yang telah menerima dakwah dan juga mengucapkan kalimat syahadah, agar kita tidak mengeluarkan mereka dengan sewenang-wenangnya daripada agama Allah. Dengan hanya berbeza pandangan, dengan hanya sedikit saja perbezaan, kita mengkafirkan, kita membid'ahkan, kita mengeluarkan saudara kita daripada agama Allah. Jadi perlu dielakkan kalau kamu benar mengikuti dan mencintai Rasulullah. Bil mu'minin, yakni yang membenarkan Nabi SAW, Raufur Rahim, yang berakhlak dengan akhlaknya Allah Subhanahu wa taala. Karena itu bila mana ditanya kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, kaifa kana khuluqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bagaimanakah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka kata Sayyidatuna Aisyah, kana khuluqul Quran. Akhlaknya Rasulullah adalah akhlaknya Al-Quran. Apa makna akhlaknya Al-Quran? Jadi ada ulama mensyarahkan Al-Quran dengan makna yang disuruh oleh Allah ditinggalkan, dilakukan oleh Nabi, yang dilarang oleh Allah ditinggalkan Nabi yang mula melakukan perkara tersebut. Sebahagian ulama seperti Al-Imam Murtada Az-Zabidi rahimahullah mengatakan bahawa sebenarnya Sayyidatuna Aisyah ingin memaklumkan yang lebih tinggi daripada itu, tetapi beliau malu untuk mengungkapkan perkataan tadi, lalu digunakan dengan perkataan kana khuluqul Quran. Karena Al-Quran adalah kalamullah. Al-Quran kalamullah, ay sifatun min sifatillahi ta'ala. Salah satu bersifat Allah adalah kalam. Maka seolah beliau ingin mengatakan bahawa kana khuluquhu khuluqallah. Akhlaknya Nabi adalah akhlaknya Allah. Dan buktinya dalam Quran Allah Ta'ala sebut Raufur Rahim, dan itu adalah akhlaknya Allah. Lepas itu ditafsirkan oleh Imam Al-Bujrati, Raufur Rahim, dan Nabi bersikap lemah lembut dan kasih kepada umat, li'annahu mutaqalliqun bi akhlaqillah. Ini kerana beliau berakhlak dengan akhlaknya Allah yang maha mulia. Jadi kerana itu kita yang beriman dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika mana membaca ayat tersebut, maka kita akan nantang terbit dalam hati kecintaan yang mendalam kepada Rasulullah. Kerana ini ayat pujian kepada Rasulullah. Ayat yang siapa yang puji? Yang puji Allah. Dan kemudian apa kata Allah? Fa in tawallaw faqul hasbiyallah. Wahai Nabi Muhammad, wahai kekasihku, ketika mereka berpaling daripadamu, maka sebutlah hasbiyallah. Cukuplah Allah sebagai penolongku. Jangan kamu hiraukan mereka. Kalau mereka menentang, mereka melawanmu, mereka menghinamu dan melakukan apa sahaja yang boleh menyakitkan kamu, qul hasbiyallah. Sebutlah hasbiyallah. Karena dalam ayat yang lain Allah Ta'ala menyebutkan fa innaka bi'ayunina, karena kamu ya Rasulullah itu mendapat perhatiannya kami memberi perhatian kepadamu ya Rasulullah. Karena itu dalam Al-Quran bila mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika diturunkan wahyu Allah Ta'ala, kemudian dihentikan wahyu dalam masa beberapa tempoh. Dalam riwayat disebutkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, wahyu terhenti selama lebih kurang 15 hari. Maka musyrikin mengatakan inna Muhammadan qad wadda'ahu rabbuhu wa qala'u. Tuhannya telah meninggalkan dia, Tuhannya telah membiarkan dia. Walau kana amruhu min Allah la tataba'a alaih. Kalau urusannya daripada Allah, dan tentu Allah akan tolong pada dia. Tapi Allah biarkan dia 15 hari tidak diberikan jawapan. Maka dikatakan bahawa Nabi kita Muhammad dibiarkan oleh Allah. Maka turun ayat wadduha wal laili idza saja. Dan kemudian disebutkan dalam riwayat yang lain, kata wahyu tidak turun dalam tempoh 2 malam atau 3 malam. Jadi 2 hari atau 3 hari tidak turun wahyu. Maka kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata bukan. Siapa yang kata kepada Nabi Muhammad? Yang kata kepada Nabi Muhammad Ummu Jamil bintu Harb, imra'ah Abi Lahab, isteri Abi Lahab, namanya Ummu Jamil. Memang dia cantik pun, tapi disebabkan ada lawan dengan Nabi, jadi huduh tu tak ada nilai cantik tadi. Apa kata dia? Dia lagi kurang ajar dia sebut. Tadi orang-orang musyrikin kata Nabi Muhammad ditinggal Tuhannya, dia sebut lagi jahat. Dia kata, ya Muhammad, ma ara syaitanak illa qad tarakak.
Saya tidak melihat melainkan syaitanmu telah meninggalkan kamu. Syaitan terus. Saya tidak memandang bahawa melainkan Tuhan, syaitanmu telah meninggalkan kamu. Lam arahu qurbaka ruzu lailataini aw thalathin. Bukan sebut Tuhan, no? Syaitan di sini disebutkan oleh Ummu Jamil kepada Sayyidina Jibril. Seorang mengatakan Jibril adalah syaitan yang mengutuskan utusan seorang ilham kepada Nabi Muhammad SAW. Kata, aku tidak melihat syaitanmu datang kepadamu dalam beberapa hari ini. Nah, maka turunlah ayat Allah wadduha wan laili idza saja. Tengok nabi-nabi yang terdahulu, ketika mana kaum mereka menuduh mereka dengan kebodohan, nabi-nabi terpaksa menjawab. Nabi Nuh kata, aku bukan orang jahil. Nabi Lut alaihissalam ketika dituduh dengan kebodohan dan juga kesesatan, beliau menjawab sendiri, saya bukan orang-orang yang sesat. Nabi Muhammad ketika dituduh, Allah yang jawab. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda'aka rabbuka. Tuhanmu tidak meninggalkan kamu. Nabi tak perlu jawab. Nabi tak kata Tuhan tidak meninggalkan aku. Allah turunkan ayat Tuhan tidak meninggalkan kamu. Nabi Allah turun jawab. Jadi siapa yang faham betul-betul? Sebab tu kata ulama, surah Ad-Duha adalah suratul Nabi. Surah Duha adalah suratul Nabi. Kenapa suratul Nabi? Karena sebahagian para masyayikh menterjemahkan Ad-Duha dengan makna wajhun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal lail dengan makna sya'run Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rambutnya Rasulullah. Jadi Allah bersumpah dalam ayat tadi bukan dengan waktu duha. Sebahagian pandangan Allah bersumpah dengan ayat tadi dengan makna wajahnya Nabi. Jadi Allah bersumpah dengan wajah Nabi dan Allah bersumpah dengan rambutnya Nabi. Wadduha ay wajhu habibihi sallallahu alaihi wasallam. Jadi wajah Nabi kita Muhammad yang bercahaya seperti cahaya duha. Cahaya duha kan cahayanya bening, cahayanya tenang, dan itu waktunya di syurga. Syurga nanti tak ada waktu tengah hari, semua waktu yang duha, dan dia tak ada malam. Karena itu dipanggil yaumul akhir. Yaumul akhir karena hari kalau dikira dia kena ada siang malam. Jadi hari akhirat adalah hari terakhir, dipanggil yaumul akhir. Maka di akhirat tidak ada lagi malam. Yang ada apa dia? Yang ada hanyalah waktu duha, dan kemudian bila malam masuknya, kalau nak datang waktu untuk rehat, Allah Ta'ala akan turunkan sitar ataupun permaidani panggil apa? Sitar. Langsir daripada langit, daripada syurga yang akan menutupi seakan-akan malam. Padahal tidak ada malam di syurga. Ini ajaib syurga. Tahu? Jadi wadduha yani wajhu habibihi sallallahu alaihi wasallam. Yani demi wajahmu wahai Rasulullah yang agung, yang bercahaya dengan kecantikan, wal lail, dan juga demi rambutmu dan bercahayanya hitam rambutmu wahai kekasihmu. Ma wadda'aka rabbuka ay ma tarakaka man yurabbika. Dan tidak meninggalkanmu sama sekali Tuhan yang mentarbiyahmu, yakni yang yuballighuka ila kamalika syai'an fa syai'an, yakni yang menyampaikan kamu kepada kesempurnaan dari satu sudut, daripada satu peringkat ke satu peringkat, sa'atan fa sa'ah, satu saat demi satu saat, fayun'imu 'alaika in'aman ba'da in'amin, dan diberi nikmat oleh Allah kepada Nabi Muhammad, nikmat demi nikmat demi nikmat yang tak akan mampu ditanggung dan tidak akan mampu dibalas dan tidak akan mampu dipotong oleh sesiapa pun. Kalau kita faham tiga ayat tadi, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minin raufur rahim fa in tawallaw, dan kemudian ayat wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma qala dengan makna ma abghadaka munzu ahabbak, bila mana aku mencintaimu wahai Muhammad sejak alam azali lagi, maka aku tidak akan membencimu sama sekali. Tak akan benci sama sekali, karena kecintaan telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang dituduh oleh para musuhmu dan musuhku, kata Allah, karena yang memusuhimu adalah memusuhiku. Tahan ma wadda'aka rabbuka. Jadi karena itu para hadirin yang dirahmati Allah, orang yang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan disia-siakan oleh Allah. Dan kita bersama pada malam ini dalam majlis ini tidak akan disia-siakan. Karena apa yang ada dalam majlis kita malam ini? Kita ada pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mendengar tentang khulasah hayatin Nabi, Maulid.
Maulid ni para ulama tulis. Ini dikira sebagai khulasatul hayah. Waktu para ulama biasanya kadang-kadang menulis kitab Maulid ini biasanya ketika penghujung pengetahuan mereka terhadap Rasulullah. Mereka akan kaham Maulid. Penghujung pengetahuan mereka tentang Nabi, mereka akan keluarkan dengan Maulid. Soalnya ini adalah perasaan mereka terhadap Nabi. Maka dipajangkan atau diperlihatkan Maulid yang mereka tulis tadi berdasarkan apa yang ada dalam hati mereka terhadap Nabi. Kalau dalam hati mereka penuh dengan kecintaan dan rahmah, maka akan keluar maulidnya berbentuk demikian. Kalau dalam hatinya penuh dengan azamatus syariatin Nabi, maka akan keluar maulidnya dalam bentuk syariah. Maka cerita pasal hukum hakamnya dan seumpamanya. Jadi masing-masing dengan masyaraatnya, dengan cara bagaimana dia mempersembahkan kecintaannya kepada Rasulullah. Yang penting ada kecintaan tadi, dan kita berkumpul dengan tujuan tersebut. Tak ada, saya rasa dalam hari ini datang pada malam ini berkumpul tidak dengan tujuan itu. Kalaupun tidak dengan tujuan itu, mungkin dia hanya tak sengaja terlalu di masjid Ismail Petra malam ni. Saya tak sengaja kata dia. Tengok ada majlis tunggu pi lah. Tengok cerita bab Nabi. Oh, dia tahu. Semuanya akan terdetik dalam hatinya keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemuliaan baginda Rasul. Kalau balik malam ni ada perasaan tadi, saya rasa sudah memadai dan majlis kita telah berjaya. Yang ini memasukkan kerinduan, kecintaan, keagungan kepada Nabi kita Muhammad. Karena mengagungkan Nabi Muhammad itu adalah ain mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Karena Nabi adalah Habibullah. Mencintai apa sahaja dicintai oleh Allah bermakna kita mencintai Allah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Kamu cintai Allah, kamu ikuti Nabi. Kamu dicintai Allah. Bukan kamu mencintai Allah. Allah mencintai kamu. Malah diampunkan dosa. Diampunkan dosa orang yang mencintai Nabi kita Muhammad dan mengikuti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya setakat itu dulu. Mohon ampun, mohon maaf kalau ada terkesan bahasa. Banyak lagi sebenarnya nak cerita, tapi kalau saya cerita lebih lagi, kemungkinan akan lupa habis daripada tadi awal. Badan gerak, dia kata lamanya. Lepas dia tengok pukul 9 lebih dah. Dia tengok tu. Dia terlupa dengan Rasulullah tu. Tapi dia tak marah ke Rasulullah tu, dia marah ke orang hadut cerita. Jadi saya rasa setakat tu dulu. Dia kena bagi tinggal setakat tu. Kemudian pakat-pakat dalam hati ada kerinduan, kecintaan kepada Nabi kita Muhammad. Saya pesan kepada para ibu ayah, kepada teman-teman, pada para guru, kepada hadirin semua, kalau kita ingin anak kita mencintai kita, kalau kita ingin murid kita merindui dan mencintai kita, masukkan kecintaan kepada yang paling utama, yaitu Rasulullah, maka dia akan mencintai kita. Kalau kita memasukkan dalam hati masyarakat mencintai kita, maka mereka akan sirna. Mungkin satu masa dia akan benci kita, mungkin satu masa dia akan meluat dengan kita. Tapi ketika mana kita menceritakan tentang kecintaan yang sepatutnya, maka ketika tersebut seorang tadi tidak akan dilupakan dalam ingatan para muridnya. Kenapa? Karena yang dimasukkan dalam benak fikiran muridnya adalah kekasihnya yang paling utama. Maka al-mar'u ma'a man ahab. Seorang bersama dengan siapa yang dicintai. Ketika dia ceritakan yang paling penting untuk dicintai, maka yang bersama dengan kecintaan tadi juga akan diingati. Masya Allah. Kita bukan bagi cinta dekat anak kita dengan duit, gagal kita nanti. Kita bukan bagi cinta kepada anak kita dengan kemewahan, gagal kita nanti. Tapi bagi cinta kita dengan Rasulullah kepada anak-anak kita, anak kita akan mencintai kita. Isteri akan mencintai suaminya. Masyarakat akan mencintai pemimpinnya. Dan para murid mencintai para gurunya. Karena para guru tadi meletakkan kecintaan Rasulullah di dalam hati muridnya. Suami meletakkan kecintaan Rasulullah dalam istrinya. Ayah dan ibu meletakkan kecintaan kepada Rasulullah dalam hatinya. Maka kesemua tadi akan menyampai kepada Allah. Karena Nabi kita telah mengatakan bahawa ketika seorang tadi mengajarkan anaknya dengan mencintai Allah, mencintai Rasulullah dan mencintai ahli keluarga Rasulullah dan mengajarkan mereka dengan Al-Quran, maka ini adalah ubat yang paling agung menyelamatkan mereka daripada fitnah pada akhir zaman ini. Anlimu awladakum ala salasi qisar, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa tilawatil Quran. Maka ajarkan 3 perkara tadi, insya-Allah Allah Taala akan bahagiakan kita semua berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.